everyone, welcome to today's live where we are live from Habib Alamanda Putrajaya. So for those in the area, this is the perfect place to be, whether you are looking for gold, diamonds or even gemstones. You want me to prove you? Just look at my hands, I have everything for you. If you want to see more, let us tour the showroom. Let's see what they have. Maybe let's start with some Oro Italia right here, where you can see, huh? Ada yang high polish, ada yang potongan berlian, ada cataphoresis juga. Those who want, tiga warna, dua warna, satu warna, semua pun ada di sini. Look at that, all the different designs just for you di Habib Alamanda Putrajaya, alright? Alright, so let's see what else we have here. Lots of chunky bracelets, apa yang suka? Ah, besar-besar tu ada je di sini. Nak stacking 3, 5, boleh je, siapa cakap tak boleh kan? And also, look at these. So cute, our new arrivals here. Ah, so cute. Ah, bangle tu. Ha, macam Farah pakai je ni. If you want to know more about it, tunggu je nanti Farah akan explain semua. Jangan risau, okay? We also have a bunch of bracelets right here dengan potongan RM12 segram. Yes, bersempena our Bazar Merdeka, kami ada potongan RM12, RM25 dan juga RM31. Alright, and not only bracelets, we have more to show. Siapa yang nak buat pelaburan dalam emas, ada je di sini. Siapa yang belum dapat our Disney princesses, ada je di sini. Ada Aurora, ada Cinderella, ada Ariel, and also our Songkit gold bars yang biasa pun ada. Jangan risau. As well as our diamond items, our cute little necklaces. We have rings juga. Rings, emas putih, emas rose dan juga emas kuning. Let's see what else we have here. I am in love too, kan? Untuk para jejaka ada juga di sini. Mostly made from titanium, silver, palladium. Memang sesuai untuk jejaka Islam. Jangan risau, tiada emas ya. And some bangles here. Which one is your favorite? Alright. So many to see. And look over there. How big are those pendants? Semua ada berlian. Besar-besar, siapa nak pergi kenduri tu? Memang ngam lah yang ni. Alright. Let's see what else that we have here. Guess see, it's quite big here and there's still so much. I'm not even halfway through. There's still so much to show. Let's see what we have here. My rings are big. You want bigger? They have it here. Siapa yang suka besar-besar? Iris, bangle 916 ada je. Nanti Farah tunjukkan. Farah pun tengah pakai satu ni. Tapi cincin. Cincin belah rotan pun ada. Yang modern, yang klasik. Dua warna, tiga warna, satu warna, semua je ada. Ataupun anda sukakan Oro Italia 916. Those maybe RM12 off. Tapi yang suka, save some money, ada juga yang RM31 off segram. Semua ini memang RM31 off. Tengok tu, ada juga Graffetta bracelet di sini, RM31 off segram. Alright. And not to forget, dah tengok kan rantai Farah ni besar-besar, mesti nak juga kan. Ada je di sini. Yang pendek-pendek 45 cm, 52 cm, ada yang 60 cm, ada yang 75 cm, 80, 85 cm, 90 cm, semua je ada, boleh dapatkan di Habib Alamanda kan. Yang pendant-pendant mungkin nak yang huruf, nak besar ke, yang bunga, nak yang hati ke, ada je di sini. And finally, ada juga gelang minggu di sini. Berminggu-minggu ada kat sini. Ambillah satu weekend terus. Alright, and also for the bangles right here. Not to worry, we will show more later on. And for those who want diamonds and gemstones yang 70%, ada je di sini. Tengok tu, ada juga mutiara. So, so cute. I am so in love. Look at those statement earrings right there. 70% off. Memang boleh pergi kenduri ni. And not to forget, kat sini ada juga GIA certificated diamonds. Boleh je buat sendiri ya. Siapa-siapa nak kahwin tu, ada je. Alright. Alright, so let's get ready and see what we have here. Kat sini pula kan.
Alright, so everyone can see me? All good? Okay, so siapa minta bangle-bangle tadi, Farah ada je di sini. Let me just set up a little and I will get right to you. Kalau nak tengok apa-apa pun boleh je komen di bawah. Farah akan tunjukkan insyaAllah. Alright, so let's begin. Maybe with my necklace or our gold prices for today. Ah, jangan lupa. Hari ni masih Bazaar Merdeka. Yes, Bazaar Merdeka. Promo memang kau-kau. Harga emas RM916,320 segram dengan potongan RM12.25 dan juga RM31 off. Ellie nak tengok Grande bracelet. I will find some for you and I will show in a bit, okay? Ah, Aida. Ah, ni lah nak cakap. Ah, harga emas RM916,320 segram dengan potongan RM12.25 dan juga RM31 off. So, dia RM308, RM295 dan juga RM289 segram. Okay, Farah memang ada semua di sini. Jangan risau, nanti Farah akan tunjukkan. Ada juga yang Farah pakai di sini yang di bawah 5 gram dapat potongan RM25 off segram. Alright. Power pearl, yes, we do, if I'm not mistaken, yes. If not, you can just contact our customer service and we will help you with that, okay? Alright, Suraya, nak tengok yang ada sale 31 off 2 bracelet, ada je di sini. Nak chunky-chunky ni pun, yang ni RM31 off segram. Anda memang boleh dapatkan di Habib Alamanda. Kombinasi dua warna. Nanti Farah akan tunjukkan detailsnya, ya. Alright, let's see what else there was. Zalila trade-in untuk emas RM916,247 scrap. Alright, and also jangan lupa spend a little and you can get a free tumbler right here. Keep your items cold, keep your items hot. Inilah untuk anda when you shop with us here at Habib. Alright, so let's begin with what I'm wearing. Tadi ada yang minta gelang emas 916 yang baru ni, Farah pakai. Besar-besar, memang statement, kombinasi dua warna depan belakang pun cantik. Just depends on how you want it. Yang kat belakang ni memang penuh dengan potongan berlian dan juga emas putih. Yang depan Farah pakai ni dia ada kombinasi sikit, so dia memang reversible. Alright, so untuk bangle ini RM13,420, 40.26 gram, size M. Alright, manakala yang belah kanan ni, siapa yang suka bunga-bunga ni? Yang ni dah ada, dah kombinasi dua warna, RM5,380, 15.29 gram, size M. Alright, depan you can see it has a bit of a design, belakang dia high polish. But what I really want to show is my necklace right here. This is such a statement piece. Nampak tak? Farah tahu yang ni Kak Icah berdah pakai besar-besar. Tapi Kak Icah lilit. Farah pula letak pendant gedabak kat sini. Untuk pendant ini, you can see crown dia cantik je. Full emas kuning, emas 916. RM9,116, 27.52 gram. Dan untuk necklace ini 74 cm, ya, 131.54 gram. Lenguh dah tengkuk barang ni. RM45,602, RM45,602. Dapatlah satu macam ni. Nak pergi kenduri pun tak malu-malu, okay? And for my earrings right here, boleh nampak tak ada dua dangling kat sini? So, so cute. Dia subang paku, ya. Dia subang paku. Kombinasi dua warna, emas 916, RM1,561, 4.52 gram. So cute. Satu yang besar sikit, satu yang kecil sikit, ya. Alright, so that's a little bit. Tapi jangan lupa Farah pun pakai cincin yang besar-besar di sini. Ada yang matching sikit. Siapa yang nak matching? Dah suka dah bangle ni. Dapatkan cincinnya sekali kombinasi dua warna. RM1,042, 3.05 gram, size 15. Manakala untuk yang ni, memang bunga dia besar. Ada orang panggil Captain America punya shield. This piece right here, RM973, 2.88 gram, size 13. Dan belah kiri ni pula, siapa suka bunga mawar ni, ada 4 kuntum. 4 ke? Betul lah, 4 dah. 4 dengan emas 916, RM1,378, 4.33 gram, size 12. Alright, and also for power pearl, Italian bracelets, yes, we do have them.
Oro Italia 916. Ada yang minta grande tadi kan? Farah ada grande yang mini-mini sikit ni ha. Dan kombinasi tiga warna. Tapi yellow gold ni memang kurang sikit. Ah, yang besar-besar ni yang emas rose dan juga emas putih. Oro Italia 916, 14.14 gram, 18 cm, RM4,829. So that could be an option for you. Tapi kalau nak bujur sikit, ada je di sini. Juga kombinasi tiga warna ini dia. Dia nampak swirly-swirly sikit. Ada juga yang bulat-bulat. So dia memang ada kombinasi beads yang berlainan. RM4,283. 18.5 cm, 12.48 gram. Alright, so which one is your choice right now? Whether you want something that is more round or something that is a bit elongated. Alright? Alright, let's see what other comments we have here. Kalau Farah slow sikit, Farah minta maaf. Memang banyak nak share hari ini. Elsa, Farah kalau beli cincin white gold boleh ke? Nak minta jadi yellow gold boleh saja. Electroplating nama dia. Boleh je request, nanti kita akan bagi harganya mengikut berat emas yang digunakan. Dia ala-ala celup lah. Okay? Kalau nak emas rose pun boleh. Kalau nak emas kuning pun boleh. Alright, let's see what else there is. Bangle yang ada budget around 4K. Let me see. Ada ni ha. Terus ada. RM4,155 dia ada. Beads yang square-square, ada yang bulat-bulat. Kombinasi dua warna. RM4,155 size M. 12.17 gram. 12.17 gram. That might be an option for you. Tengok kalau nak cari ada lagi ke tak. Ha ni tambah sikit lagi lah. Ha ni RM4,465. Yang ni nampak macam modern-modern sikit. Nampak macam I would say very sleek lah. Kombinasi dua warna dan juga dua finishing size S. RM4,465. 13.29 gram. Yes. Alright. So that could be an option for you. Let me see if I have anything else. Nak tengok-tengok juga lah. This one below your budget. Yang ni ada potongan RM31 off segram. Ada potongan RM31 off segram. Ada kombinasi tiga warna, emas kuning, emas putih dan juga emas rose. Size M 10.9 gram. 10.9 gram. RM3,378. So that would be a very very good option for you, especially considering yang ni hanyalah untuk Bazar Merdeka. Alright, so it would end on the 3rd of September. Hari Ahad, hari terakhir Bazar Merdeka kami untuk anda menikmati promosi potongan RM12, potongan RM25 dan juga potongan RM31 segram. Alright, let's see what else there is. Hopefully I didn't miss anyone. Iris, bangle design Oro Italia corak bunga ada ke? Corak bunga, let me see. Bangle eh? Farah ada bangle satu tapi dia local. Kalau bunga-bunga Oro ni, this one would look. This one right here. Dengan kombinasi dua warna emas kuning dan juga emas putih ni memang berbunga lah. Hujung ke hujung ada bunganya. Kat dalam ni high polish, so jangan risau tak akan scratch your skin. 16.22 gram. 16.22 gram size M. RM5,757. RM5,757. Can see right here, it's very smooth. Oro Italia ni memang dia bujur. So, memang selesa bila pakai. So, this would be my recommendation. Kalau nak stacking pun boleh. You want to wear it with a cover pun boleh. Alright? Mami Rin, harga emas hari ni emas 916, RM320 segram dengan potongan 12.25 dan juga RM31 off. So, to say after potongan RM308, RM295 dan juga RM289 segram. Alright, just nak ingatkan. So, untuk barang di atas 5 gram boleh dapat potongan RM12 off, jadilah RM308. Untuk barang di bawah 5 gram boleh dapat RM25 off, jadilah RM295. And lastly, ada barang pilihan ada sikit-sikit kat sini. Bukan sikit, banyak sebenarnya. Farah ada sampai 2 tray ni. Dapat potongan RM31 off segram, jadilah RM289 segram. Alright, Athira, I hope you got it as well. Let's see, Ita band, rantai yang you pakai ada bracelet kan? Boleh tengok tak? Oh, ada! Tu dia.
Alamanda ni memang function lah. Yang ada semua. Ni lah memang sama. You can see. So this is the bracelet version. Full dengan emas kuning. Ada yang high polish. Ada yang nampak ada stripe sikit. Emas 916, RM13,049. RM13,049. RM38.97. You can see absolutely gorgeous. And it uses a lobster claw. Alright, so memang secure bila pakai. So you can wear as a set, of course. Yang paling bestnya, for example, this necklace boleh letak pendant, boleh lilit dua kali. Love it. Alright, let's see what else there is. Aida Husna, bracelet Oro Italia, budget 3K. Budget 3K. It should be very much possible. Ada satu dekat sini. Function lah admin ni. This one right here. Tadi Farah tunjuk bangle dia. Now I have the bracelet kombinasi 3 warna. Emas kuning, emas putih dan juga emas rose. 17 cm, 8.66 gram. RM3,077. RM3,077. Alright, so that would be a bracelet. Let me see. I would say Oro Italia ada satu kat sini which is way below your budget and dia potongan RM31 off. Yeah, potongan RM31 off segram. Yang ni boleh letak charm sebab dia boleh buka. Let me show you. Dia boleh buka, masukkan charm bolehlah personalize sikit. Yang ni dia emas 916, emas rose. RM1,301, 17.5 cm, 4.11 gram. Alright. And also I have one right here, piccolo 3 warna juga. Potongan RM31 off segram, 9.54 gram. Allah, cincin Farah ni pun 9.54 gram, RM2,964.17. Alright, so yang tu dua-dua pun potongan RM31 off segram. Cincin bulat tu berapa sis? Yang bulat, ni lah yang bulat. Ya, dia emas 916. Memang besar-besar cantik kan? Boleh nampak dia ada ketinggian sikit. Alright, so for this piece RM973. RM973. 2.88 gram. Size 13. I love it too. Alright, let's see what else. Fatin, gelang pearl yellow gold ada. Gelang pearl. Farah akan cuba carikan untuk anda. InsyaAllah ada, okay? Gelang pearl yellow gold. Let's see what else there is. Nur Liza, rantai leher 75 cm, local design, ada less ke? Dia ada, depends lah. Yang Farah ada dengan Farah ni, dia potongan 12. Tapi semestinya insyaAllah ada je. Ada je yang potongan RM31. Semua pun ada less. Just depends, dia potongan 12 ke, potongan 25 ke, potongan 31, okay? Let's see. Ira, sorry lambat sikit tu lah, nak jawab satu-satu. Dah dapat untuk cincin shield ni, RM973, 2.88 gram, size 13. Ya, dia emas 916. Alright. Fatin, if potong bracelet nak kecikkan, any charge apply? Betul ke? Kalau potong bracelet ada charge sikit kan? Ya, ada sikit. Dia bergantung pada design juga. Sebab ada yang susah-susah sikit. Sebab dia memang design delicate sikit. Kalau nak cantik tu sikit lah. Alright, boleh berhubung dengan bilik pameran yang berdekatan dengan anda. Alright, let's see what else there is. Fatin, ada beads and charms tak nak tengok? Please. Alright, so I have some pendants if you want. I do have some charms lah. Yang ni dengan potongan RM25 segram. Yeah, because it is below 5 grams. Ada basikal kat sini. Padahal memang random sikit. Bukannya nak bagi hati ke bunga ke dulu. Terus basikal je. Ni siapa yang suka cycling kan? Sekarang orang suka sangat cycling kan? Ni dia ada satu emas 916. 3 gram. 3 gram. RM998. I also have here. Memang Farah ni memang random sikit. Yang ni rasanya dia pembaris. This one right here. Dengan bentuk hati ke atas tu. Emas 916 juga. RM552. Okay. Siapa yang suka bunga-bunga? Kombinasi dua warna. Emas kuning dan juga emas putih. Oro Italia RM1,293. RM3.82. Alright. Ada yang cute-cute ni. Siapa suka kek lapis? Ada kat sini. Yang warna pink ni.
How do you eat your kek lapis? Selalunya ambil layer per layer ke? Nyap macam tu je. So this one right here, tak payah nyap-nyap lah. Pakai je emas 916 dengan enamel ya. Yeah. This piece right here, 1 gram. 1 gram, RM375. RM375. Mungkin tak suka yang pink-pink, tak apa. Ada kek lapis satu lagi ni. Putih dengan hijau. Emas 916 dengan enamel. 1.47 gram. 1.47 gram. This piece right here, RM514. So that could be a couple of charms for you. Alright, let's see what else there is. We're scrolling sikit eh. Who did I miss? Hopefully not too many people. Forever 20, cincin kerawang tu boleh pakai lasak tak? Kerawang yang mana ni? Banyak kerawang yang Farah pakai ni. Ada dua sebenarnya. Tapi, kalau lah nak cakap emas 916 ni memang kena jaga-jaga sikit lah. Tolonglah jangan lasak. Emas ni kan lembut. Dah lah dia besar-besar, lepas tu lepeh macam tu. Takut kalau terkena sini, terkena sana. Lagi lepeh pula dia jadi, okay? Let's see what else there is. Mama, cincin semua ada less ke? Ya, betul tu. Semua cincin ada less. Just depends. Kalau dia bawah 5 gram, dapat RM25 off segram. Untuk di atas 5 gram, boleh dapat RM12 off segram. Tapi ada juga cincin yang dia RM31 off segram. Ni dia. Macam ni boleh dapat RM31 off segram. Siapa-siapa yang suka beads ni, yang suka gerak-gerak, yang ni pun ada. Siapa-siapa yang suka ada dangling, yang ni pun RM31 off segram. Alright, Fatih, semua diamond habis asli ke? Yang bawah 2K pun? Ya, betul tu. Jangan risau, semua batu berlian dan juga batu permata di Habib semua asli. No lab created diamonds, nothing. Semua memang yang asli. Jangan risau, alright? Siti Fahira nak tengok bangle budget 3K. 3K, Farah cari sekejap. 3K ni selalunya dia susah sikit. Tapi Farah ada satu suggestion. Dia sebenarnya bracelet, tapi bila pakai memang nampak macam bangle. Dahlah Oro Italia. Ni dia, cavo design ya. Oro Italia 916 cavo design. Bila Farah pegang macam ni memang nampak macam bangle kan. Yang ni sebenarnya dia bracelet. Tengok, papam, full rose gold dengan potongan berlian RM3,264. RM3,264, 17 cm, 9.41 gram. 9.41 gram. So that would be perfect for you. Forever 20 cincin yang dangling lah. Function lah yang ni. Sekejap eh. Let me wear it for you. Farah ada dua kat sini. Oh my gosh, yang ni rose gold, cutenya. Yang ni emas kuning dan juga emas rose. Boleh buat engraving ya. Dua-dua ni boleh buat engraving. Dia dangling-dangling macam ni dengan potongan RM25 off ya. 2.2 gram untuk yang ini, RM721. Manakala yang emas kuning dengan emas putih ni 886. RM886, 2.62 gram. Yang tu untuk yang potongan RM25 off. Tapi jika anda inginkan yang potongan RM31 off, ada je di sini. Designer unik sikit. Ada macam link design. Lepas tu ada dangling heart juga. Oro Italia 916, 1.7 gram, RM534, size 13. Yang ni ada potongan RM31 off segram. Alright, that is one of them. Let's see what else there is. Ada Wia nak tengok subang semua yang Farah pakai ni ke? Boleh je. This one right here, dia subang paku yang ada dangling dua. Satu bola dia besar sikit, satu lagi kecil. Kombinasi dua warna, emas kuning dan juga emas putih. Ada potongan berlian RM1,561, 4.52 gram. Alright. Kalau nak yang maybe a bit more minimalist, ada je di sini. Siapa yang suka bentuk hati-hati ni, ada. Dengan potongan berlian full emas kuning, 1.7 gram, RM571. Alright, maybe kalau nak besar sikit tapi still bunga-bunga. This one I think bunga Exora kot. This one right here dengan kombinasi dua warna emas kuning dan juga emas putih, 1.6 gram, RM889. Okay? Let's see, Amal you. Cincin size 16 full gold ada ke? Size 16 full gold. Farah tengah hunting sikit ni. Ada ke 16 full gold?
Oh, baru je nak cakap ada, tapi yang ni ada kombinasi juga. Tapi Farah nak recommend jugalah. Ha, this one dia nampak macam cincin berlarutan yang modern sikit, ada kombinasi dua warna. Yang ni memang size 16, 5.85 gram. 5.85 gram, RM2,040 size 16. Tapi jangan risau, kami ada pelbagai design di sini. Habib Alamana memang ada banyak. Kalau tengok sekejap pandang sini, pandang balik, ada lagi yang baru. So, jangan risau, boleh je berhubung dengan mereka, alright? Azizah, ada tak handbag? Tadi Farah nampak ada handbag. Ni, dengan potongan RM31 off. Ni dia, handbag dia. Macam pun, nampak macam bunga sikit. Ada emas kuning dan juga emas rose. So, so cute. Dua-dua belah pun ada. Oro Italia, 4.83 gram. 4.83 gram, RM1,485. RM1,485. Alright, so that could be one for you. Let's see what else. We're scrolling. Oh no, lawa lah pendant tu. Pendant yang Farah pakai ni. Besar-besar ni. Ha, bunga ni memang cantik. Kerawang-kerawang dia memang detail. RM9,116. RM27.52. You can see right here. Ha, Farah pakai dengan rantai yang tebal-tebal macam ni pun, it's not overwhelming. Sebab dia memang tak kalah sesama diri. Alright, so that is what it is. Let's see what else there is. Oh no, kalau enamel macam mana timbangan emasnya? Alright, so we do calculate it together lah. Alright, so bila buat trade-in apa, we will have to scrape off the enamel. So if you want it to be a bit more on pelaburan side, then I would recommend Cataphoresis. Enamel ni, I would say it's more towards making yourself happy. Making yourself happy and having a bit more color in your life. Alright, so it's a bit more on the fun side. Alright, Nur Ismail, Farah ada tak pendant yang 999 gold? Ada ke pendant yang 999 gold? Kak, Habib Alamanda ada. InsyaAllah kalau ada masa Farah akan tunjukkan. Kalau tak, Farah tunjuk di FB Live. Alright, Fresh Honey memang semua cantik kat sini. Yang ni pun ada banyak lagi Farah nak tunjuk ni pun macam Farah tergetar. Kalau tengok dari belakang mungkin I'm like, it's hot in here because everything is so nice. Azina, Allah, ya ke? Mungkin sebab pakai gelang yang memang cantik macam ni kot. If you want it as well. Yang ni RM13,420, 40.26 gram size M. Reversible, satu belah ni ada potongan berlian dua warna, satu lagi potongan berlian full emas putih. Alright, let's see what else. Ayu Liana, saya baru beli bangle tadi kat Habib Alamanda. Alamak, terlepas ke? Datanglah balik, ada banyak lagi ni. Kalau beli yang ni, ada yang ni pula. Alright, Alisa, cincin bentuk kucing ada lagi tak? Size besar, I'm not too sure over here. Tapi boleh je berhubung dengan bilik pameran yang berdekatan dengan anda. InsyaAllah ada. Kalau tak, kita pun boleh custom. Di Habib ni kami ada service custom. Alright, let's see what else. Smarty Zana nak tengok cover bangle ada bis 3 colour. Ada je. Whether you want something a bit more minimalist or yang besar-besar macam ni pun ada. Let's show these two first. Yang ni boleh stacking together. Yang beads memang kecil-kecil macam ni or beads besar sikit. Kombinasi 3 warna. Let's start dengan beads besar. RM4,616. RM4,616. This piece right here 13.78 gram. Manakala yang beads kecil ni pula RM3,988, size L, 11.89 gram. Maybe minimalist isn't your thing, jangan risau. Ada juga yang cangkir-cangkir di sini. Ini dia. So dapat juga 3 warna. Cover juga RM9,546, size M, 28.15 gram. Alright, once again, Oro Italia memang over. Alright, let's see what else there is. Where was I? Mami Rin, cincin saiz 16-17 ada ke Farah? Ya, ada je. Yang ni pun 16, ada je. Tapi memang dia bergantung pada design juga. Mungkin ada stok ke tak. Tapi boleh berhubung dengan bilik pameran yang berdekatan dengan anda. Right? Aida Hustah, kalau nak buat engrave dekat bahagian cincin berlarutan, boleh je. Ada charge sikit lah. Bermula daripada RM8 ke atas ya. Fatin, nak tengok sis pakai pasano yang kecil sikit. Pasano yang kecil sikit, insyaAllah Farah akan dapatkan. Kalau Farah tak sempat, Farah minta maaf, Farah akan tunjukkan di FB Live. Alright, ni si cincin saiz 8 dan 9 ada je. Tapi Farah tak ada sebab Farah pula ambil yang saiz Farah-Farah ni. Saiz 12, 13, 14 macam tu, okay?
So I will show on FB Live. Foxy, yes, my clover ring. This one right here. This piece right here, very very cute kombinasi dua warna, 1042 ringgit, 1042 ringgit, 3.05 grams, 3.05 grams, size 15, size 15, alright. Fiza, Luna bangle size S berapa? I would say, dia bergantung pada design sebab Luna ada yang tebal-tebal sikit, ada yang nipis-nipis sikit. Contohnya, yang ni yang tebal-tebal sikit, kombinasi dua warna, 21.55 gram, 21.55 gram size S, RM6,880, RM6,880. So it will be around that, but depending on the thickness. Ada yang dia bulat sikit, ada yang dia nampak macam cubic sikit, alright? Fiarata Clover, I would say hari ni Farah tak ada. Tapi insyaAllah Farah akan dapatkan for FB Live. Jangan lupa join kita di FB Live pada jam 2 petang. Yes. Alright, let's see what else there is. Cikgu Zura, bangle. Bangle ada banyak ni, nak chunky-chunky sama ni pun ada. Tapi Farah suka yang ni sebab dia ada beads yang unik sikit. Cubic-cubic, kombinasi dua warna, RM7,876, size M, 25.48 gram. If not, I would say, sekarang ni ada yang memang suka zilikan. Ni ada berapa layer? 7 eh? Tengah kira. 7. 7 layer dengan beads cubic, 44.92 gram. Oro Italia 916, RM15,414, size M. Alright, so siapa pakai satu pun memang cukup, jangan risau. Alright, let's see what else there is. Let me just scroll a little. Aida Husna nak tengok bracelet 3 warna. Yang ni ada potongan RM31 off dengan 3 warna. Memang sesuai untuk stacking. 9.54 gram, 17 cm, RM2,964. But there is still so many more to see yang Farah tunjuk tadi. Yang suka beads-beads tu ada je. Mungkin nak koleksi Aria 3 warna, semua butterfly pun ada. Nanti Farah akan tunjukkan di FB Live pada jam 2 petang. Alright, ni say untuk yang itu, I would say yang paling dekat yang Farah ada untuk sekarang ni memang yang Luna Farah tunjuk tadi. Size S, RM6,880, 21.55 gram. 21.55 gram, ya. Let's see if I missed anyone. Syada. Ni lah question yang Farah suka. Farah di Habib Alamanda Putrajaya. Itulah, Farah pun macam nak tunjuk ni ada banyak lagi. Alamanda, love it. Alright, and also for Anna, necklace yang Farah pakai ni, hanyalah rantai ni RM45,602. Untuk pendantnya RM9,116. Alright, yang ni 131.54 gram, yang pendantnya 27.52 gram. Alright. And also for Rai Rai Hanana, my earrings memang cute kan. Dia subang paku RM1,561, 4.52 gram. Alright. Untuk bawah 1,000 gelang ni memang susah sikit. Bawah 1,000 yang paling senang dapatkan rantai tangan. Gelang memang susah sikit sebab dia nak solid sikit so it can hold its shape. Alright, nanti Farah akan tunjukkan lebih lagi. Alright, let's see what else there is. Scrolling, scrolling. Azjana, waalaikumsalam. Dah beli bracelet bentuk love. I love it very much. No problem at all. Thank you. Thank you for following my advice. My advice, I feel like it's just, you know, sometimes it's my own taste. Tapi nasib, our taste is the same. So, thank you for purchasing from us. Alright, so, I think that comes to the conclusion for today. Still, so much more to say. Say everything. There's so much to see. But, jangan lupa, I will be live on FB at 2 PM. So, make sure you join me as well. I still have so much to show. Especially dengan barang yang RM31 off Instagram, yang RM25 off Instagram, yang RM12 off Instagram. Banyak lagi ni. Effie pun dah tanya dah. Harga emas RM916, RM320 Instagram dengan potongan RM12 off untuk barangan di atas 5 gram. Untuk barangan di bawah 5 gram boleh dapat RM25 off Instagram. Dan juga ada barang yang terpilih boleh dapat RM31 off Instagram. Alright. Also, lastly, Queen Zanim, for the chrome paper bag,
That is honestly by luck because that was originally from Ahue Gem Fest. All right. So thank you all for joining. And lastly, Nina, memang yang paperclip ada our Graffeta collection yang ada juga RM31 off Instagram, ada juga yang RM12 off Instagram. Jangan risau, nanti Farah akan tunjukkan. Thank you all for joining and make sure you come on over to Habib Alamanda. See you on Happy Life at 2 p.m. Bye.